Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita di kali ini bersama saya Puan Dila di sini. Okey, kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara nak mengait cover botol kaca seperti begini ya. Ini sebenarnya botol kaca ni adalah bahan bekas yang kita beli. Contoh yang ni kita beli jam atau beli apa, kita cuci balik kemudian kita buatkan cover untuknya. Botol kaca ni bila kita dah letak cover elok-elok, boleh kita letakkan alatan mengait seperti jarum kait, gunting ataupun alat-alat tulis ataupun apa-apa saja yang kita boleh simpan di dalam botol ni. Kali ini saya tunjukkan cara mengait cover botol kaca ni dengan stitch bunga tulip. Okey. Seperti biasa bahan yang diperlukan adalah benang. Okey. Kali ini saya gunakan 3 warna benang di sini, iaitu warna kuning, warna hijau dan warna putih. Okey, bahan lain yang kita gunakan untuk mengait adalah gunting serta jarum kait. Untuk jarum kaitnya pula saya gunakan jarum yang bersaiz 2.75 mm. Jom kita mulakan. Mulanya kita kaitkan bahagian bawah botol dulu. Kita gunakan magic ring. Saya gunakan magic ring seperti biasa. Okey, kita buat 3 chain. 1, 2, 3. Kemudian kita buat 12 double crochet. Ini dikira 1. Kemudian 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey, bila dah cukup 12, kita tarikkan benang sini supaya dikemas ya. Kemudian kita slip stitchkan. 1, 2, 3. Okey. Kemudian kita slip stitchkan di sini. Kita buatkan 2 double crochet di dalam satu lubang 1, 2. Okey, first kita buat chain sebanyak 3, kemudian di lubang yang sama kita buat double crochet. Okey, lubang yang kedua 2 double crochet, 1, 2. Lubang seterusnya 2 double crochet. Okey, kita buat setiap satu lubang 2 double crochet, bermakna satu keliling ni 24 ya. Okey, 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
22, 23, 24. Kemudian kita slip stitchkan gini ya. Terusnya kita slip stitch di lubang. Seterusnya kita buat 3 chain. Kemudian kita selangkan satu lubang, satu double crochet, satu lubang lagi 2 double crochet. Okey, lubang seterusnya 1 double crochet. Lubang seterusnya 2 double crochet. 1 double crochet. 2 double crochet. Kita ulang-ulang buat sehingga habis satu keliling ya. Okey, bila dah habis satu keliling, kita slip stitchkan di 3 chain yang awal tadi. Kemudian slip stitchkan lagi di lubang seterusnya. Okey, begini ya kejadiannya. Okey, seterusnya kita buat 3 chain, 1, 2, 3. Dan setiap satu lubang satu double crochet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, kita buat lagi sehingga habis satu keliling ya. Bila dah habis satu keliling, kita terus slip stitchkan lagi ya. Okay, kemudian kita tukarkan benang kepada benang yang berwarna hijau. Dan kita kemudian kita buat chain sebanyak 4 dah. Kemudian kita buat double crochet di lubang yang sama. Okey, lubang seterusnya skip satu lubang, lubang seterusnya satu double crochet, satu chain, satu double crochet di lubang yang sama. Kemudian skip satu lubang, lubang seterusnya satu double crochet, satu chain, satu double crochet lagi di lubang yang sama. Satu double crochet, satu chain, satu double crochet di lubang yang sama. Skip satu lubang, satu double crochet, satu chain, satu double crochet. Skip satu lubang, satu double crochet, satu chain dan satu double crochet. Okey, buat sehingga habis satu keliling. Okey, bila dah habis satu keliling, kita slip stitchkan di chain yang di 3 chain yang awal tadi ya. Kemudian kita potongkan benang di sini. Kita tukarkan benang yang lain pula. Sebelum tu kita ikat dulu supaya dia tak terlucut nanti.
Kemudian kita slip stitchkan. Kemudian kita slip stitchkan di sini. Buat chain 3, 1, 2, 3. Kemudian kita buat double crochet sebanyak 3 Ni kira 1. Okey. 2, 3. Ini. Okey, chain 1. Kemudian buat 3 lagi double crochet. 1. Double crochet dia kita tak keluarkan semua. Kita keluarkan sekali. Kemudian lilit lagi. Keluarkan yang ni. Kemudian double crochet lagi. Keluarkan yang ni. Kemudian last sekali baru kita keluarkan semua. Chain 1. Kemudian 3 double crochet lagi 1, 2, 3. Kemudian baru kita keluarkan semua. Chain 1. 3 double crochet di dalam satu lubang. 1, 2, 3. Kemudian baru kita keluarkan semua. Chain 1. 2, 3. Chain 1. Kita buat sehingga habis satu keliling. Okey, bila kita dah habis kait satu keliling, kita slip stitchkan di sini Sini. Kemudian kita potongkan benang. Kita tukarkan lagi kepada benang yang berwarna putih pula. Okey, seperti biasa bila tukar benang kita kena ikat dulu. Kemudian kita buat chain dulu sebanyak 3, 1, 2, 3. Kemudian kita buat double crochet di lubang seterusnya. 2. Kemudian 1 double crochet di lubang, setiap lubang Ya. 1. Kemudian lubang yang ini. Lubang yang ini. Lubang yang ini. Kemudian yang ini. Okey, seterusnya lagi. Ini. Yang ini Okey, buat sehingga habis satu keliling. Okey, bila kita dah siap kait di bahagian ini, kita kait sehingga habis satu keliling. Kemudian kita slip stitchkan. Kemudian kita sambung lagi buat lapisan seperti ini sebanyak 3 lapisan 1, 2, 3. Bila kita dah kait bunga tulip ni sehingga ke atasnya, sehingga begini, kemudian kita slip stitchkan di 3 chain yang awal Okey, begini. Kemudian kita potongkan benang.
Kemudian kita tukarkan lagi kepada benang yang berwarna putih. Okey. Ikat dulu ya. Seterusnya kita slip stitchkan dulu. Ini kita buat bahagian atas ni. Okey, kita hanya buat single crochet sahaja. Okey. Okey, kita buat single crochet di setiap lubang ni. Okey, gitu je. Okey, single crochet lagi. Single crochet lagi. Okey, terus buat single crochet sehingga habis satu keliling ya. Okey, bila dah siap kita buat single crochet sehingga habis satu keliling, terus kita slip stitchkan di sini. Okey, kemudian kita matikan benang dan kita potongkan benang di sini. Okey, kemudian kita sorokkan benang ke belakang. Dah siap cover botol ya. Kemudian kita boleh masukkan botol ke dalam sarung botol tersebut. Okey, begini. Okey, dah siap. Okey. Dah siap cover botol kita. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Selamat mengait.